Okay, so dah safety. Lepas tidur baby. Ha. Ya, tak perlu bimbang mereka jatuh dari katil. Tak ganas sangat untuk lelaki ni. Jalan tak yang pusing, nanti tengok tu nakal tu. Kandang sudah siap. Kandang kandang baby. Ni kita sekali. Ni kat tidur tengah-tengah. Tak boleh tepi. Ah, review baby. Katil baru, kandang baru, review. Ah, tu review dah. Jen. Jen. Okay. Ah, ni Ochan nak beri review. Tu review dah. Safety first, ha.